Ano kaya? Yung taco. Beef. Beef, ice cream. Mami, yung TV3 to, beef at kado to. Tambah keju tak? Ah, boleh, tambah. 22. Okay. Two tap that, two tap there. We go on the beef taquito. Kangga bungkus? Bungkus ya. Special beef taquito. Mabule rico, ha? Ini dah jadi kecil. Thank you.
Air mango juice, mango juice. Pandai dah hisap. Umur baru 10 bulan. Ni ais kacang. Ais kacang. Tengok cantik juga wajar. Dia orang buat design yang cantik juga tadi. Ni dah mudah kena hancur. Oi, kenapa ya? Banyak. Es rainbow. Dia yang main. Dia mesti suka saja. Dia yang main. Mata. Ini apa ni? Rainbow. Hai. Nak ni apa? Taco Akido. Aku dua set Taco Akido. Kau dah tinggal. Kau dah sehari. Masih kandar pada. Beri ya? Masih kandar pada. Kandar pada. Mana benih ya? Benih. Pancai. Ini kok kena? Tak ada. Ini kok? Thank you.
Cendol. Bukan habis. Cendol. Ais kacang. Cendol air tangan bang lalu. Bang lambek ni. Jadi satu lagi. Habis. Nah, banyak tu. Mereka? Okay. Okay. Siap.